dan selamat sejahtera. Tahniah kerana anda telah melengkapkan modul satu bagi kursus ini. Seterusnya, tajuk modul kita yang kedua adalah faktor yang mempengaruhi kebersihan makanan. Jadi di akhir modul ini diharapkan agar setiap pelajar dapat mempelajari kepentingan kebersihan dan sanitasi dalam pengendalian makanan Mengetahui hubung kait antara pengendali makanan dan peralatan dengan kebersihan dan sanitasi Serta menerapkan kebersihan diri semasa mengendalikan makanan okay, Mari kita teruskan dengan elemen yang pertama bagi faktor yang mempengaruhi kebersihan makanan iaitu pengendali makanan Pengendali makanan merupakan individu yang paling banyak terlibat dalam penyediaan makanan dan risiko kepada penyakit bawaan makanan akan menjadi lebih tinggi jika pengendali makanan tidak mengamalkan kebersihan diri, peralatan, bahan masakan dan sebagainya. Seperti yang dimaklumkan sebentar tadi, manusia ataupun individu yang mengendalikan makanan boleh menjadi punca pencemaran makanan jika tidak mengendalikan makanan dengan betul. Pengendali makanan boleh memindahkan kuman ataupun patogen yang berbahaya dari makanan mentah kepada makanan yang telah dimasak ataupun makanan sedia dimakan. Sebagai contoh, food handler memotong ayam mentah dan tidak membasuh tangan dengan betul tetapi terus menyentuh salad, buah ataupun roti. Jadi ini akan menyebabkan patogen ataupun bakteria dari ayam mentah tadi mencemari makanan. Ini boleh meningkatkan risiko keracunan makanan kepada individu yang makan makanan tersebut. Pada anggota badan manusia juga terdapat banyak bakteria seperti Staphylococcus aureus. Jika pengendali makanan tidak mengamalkan kebersihan seperti tidak mandi, sentiasa menyentuh muka, badan, rambut semasa mengendalikan makanan dan tidak mencuci makanan dengan Tidak mencuci tangan dengan betul, bakteria dari badan juga boleh mence mencemari makanan. Jika pengendali makanan ketandas ataupun membuang sampah dan tidak mencuci tangan, makanan juga boleh tercemar dengan tangan yang kotor. Jadi, setiap pengendali makanan haruslah sentiasa mengamalkan kebersihan diri bagi mengelakkan pencemaran makanan dan juga risiko keracunan makanan. Seperti yang kita semua tahu, kebersihan diri pengendali makanan adalah sangat penting. Namun ada satu perkara yang sering diaba diabaikan semasa mengendalikan makanan iaitu status kesihatan pengendali makanan. Pengendali makanan yang tidak sihat, contohnya mengalami demam, batuk, selsema, COVID-19, cirit-birit, luka luka yang teruk ataupun infected wound dan mana-mana penyakit yang boleh disebarkan melalui makanan. Jika pengendali makanan tidak sihat, mereka seharusnya mengelakkan diri daripada menyentuh makanan supaya tidak mencemarkan makanan. Ada sesetengah penyakit masih boleh disebarkan walaupun pengendali makanan telah pulih. Oleh itu sentiasa dapatkan nasihat doktor sebelum meneruskan aktiviti memasak dan sebagainya. Perkara yang paling membimbangkan adalah apabila pengendali makanan mempunyai gejala keracunan makanan tetapi masih mengendalikan makanan. ini kerana mereka masih boleh mencemarkan makanan dengan patogen ataupun kuman yang boleh menyebabkan keracunan kepada pengguna. Seterusnya mari kita pergi secara lebih terperinci bagaimana pengendali makanan boleh mencemarkan makanan. Seperti yang saya jelaskan sebentar tadi, di antara bakteria yang boleh menyebabkan pencemaran dan penyakit makanan adalah Staphylococcus aureus. Bakteria ini secara umumnya boleh didapati di permukaan kulit dan hidung manusia. Jadi jika pengendali makanan menggaru ataupun menggosok kulit mereka dan tidak membasuh tangan, mereka boleh mencemarkan makanan dengan bakteria ini. Staph aureus juga boleh menghasilkan toksin yang tidak boleh dimusnahkan oleh haba. Jadi toksin ini boleh menyebabkan keracunan makanan. Dan jika pengendali makanan tidak mengamalkan kebersihan seperti mandi dan membasuh tangan, kebarangkalian untuk pemindahan bakteria ini dari kulit ke makanan dan penghasilan toksinnya akan menjadi lebih tinggi. Antara anggota yang paling senang untuk menjadi medium perpindahan patogen adalah tangan ataupun jari dan kuku kerana anggota inilah yang paling kerap digunakan untuk mengendalikan makanan. Selain dari kulit sendiri, bakteria ataupun patogen boleh disebarkan jika pengendali makanan menyentuh peralatan kotor, makanan mentah, pakaian ataupun badan yang tercemar. Bagi mengelakkan pencemaran, pengendali makanan boleh menggunakan sanitizer ataupun sarung tangan. Dengan mengamalkan penggunaan bahan-bahan ini, patogen dapat dihalang daripada mencemarkan makanan. Pengendali makanan juga harus memastikan bahawa kuku sentiasa bersih dan pendek tidak menggunakan pewarna kuku dan tidak memakai kuku palsu. Ini untuk mengelakkan pencemaran fizikal iaitu kuku palsu itu daripada tercabut dan masuk ke dalam makanan. Begitu juga jika pengendali memak makanan memakai bandage ataupun plaster, seeloknya pakai juga sarung tangan kerana bandage ataupun pembalut tersebut boleh tercabut dan mencemarkan makanan. Penggunaan sarung tangan atau glove juga perlu mengikut syarat-syarat tertentu. Ha, sebagai contoh, menggunakan sarung tangan pakai buang yang diperbuat daripada bahan nitril, latex ataupun vinil. Sarung tangan juga haruslah sesuai dengan saiz tangan dan tidak terlalu ketat ataupun terlalu longgar. Sebelum menggunakan sarung tangan, pastikan tangan dibasuh dengan sempurna. Sarung tangan juga perlulah ditukar jika koyak ataupun rosak dan jika bersentuhan dengan permukaan lain yang tidak bersih. Selain itu, sarung tangan perlu ditukar setiap 4 jam jika kita menggunakannya secara berterusan. Dan jangan sesekali menggunakan semula sarung tangan yang telah ditanggalkan. Seterusnya, penggunaan barang kemas tidak boleh digunakan sama sekali terutamanya cincin dan gelang tangan. Ini kerana penggunaan barang kemas tersebut boleh menyebabkan pencucian tangan kita kurang efektif dan boleh menjadi pencemaran fizikal jika masuk ke dalam makanan. Barang kemas yang dipakai pada jari, telinga, hidung dan sebagainya boleh menjadi tempat pembiakan bakteria dan boleh dipindahkan ke makanan melalui sentuhan. Oleh itu, sebagai pengendali makanan yang menitik beratkan kebersihan, elakkan dari memakai barang kemas semasa penyediaan makanan. Seperti yang kita sedia maklum, penggunaan penutup kepala adalah sangat penting dalam penyediaan makanan. Selain daripada mengelakkan rambut daripada gugur dan masuk ke dalam makanan, penutup kepala juga dapat mengelakkan mikroorganisma seperti staphylococcus daripada mencerim, mencemari makanan. Selain itu, jika kita menggaru ataupun memegang kepala, kita perlulah sentiasa mencuci tangan dengan sempurna sebelum meneruskan aktiviti penyediaan makanan. Selain dari kulit kita, bakteria ataupun mikrob ini aa, boleh didapati di bahagian mata ataupun mulut. Jika pengendali makanan sakit mata ataupun terdapat infeksi pada mata, aa, bakteria masih boleh tersebar jika digosok dengan tangan. Di bahagian mulut juga terdapat banyak bakteria dan jika kita tidak memakai penutup mulut ataupun kita bersin, patogen atau bakteria boleh dipindahkan kepada makanan. Bercakap-cakap semasa menyediakan makanan juga boleh menyebabkan air liur tersebar kepada makanan dan bakteria dari air liur ini boleh mencemarkan makanan dan menyebabkan makanan cepat rosak ataupun basi dan ini akan meningkatkan juga risiko keracunan makanan. Perlu diingatkan bahawa aa, merokok di kalangan pengendali makanan adalah dilarang. Ini kerana tembakau mempunyai banyak bahan kimia yang berbahaya yang boleh tersebar kepada makanan. Aa, selain itu, asap rokok juga boleh meningkatkan risiko penyakit kanser dan bau asap aa, boleh mempengaruhi rasa makanan. Hidung dan saluran pernafasan juga mengandungi banyak bakteria patogen dan boleh dipindahkan kepada makanan melalui sentuhan, contohnya seperti menggaru ataupun menyentuh hidung. Penyakit seperti selesema, sakit tekak, influenza dan batuk juga boleh tersebar melalui makanan yang dikendalikan oleh individu yang tidak sihat. Oleh itu, pengendali makanan yang sakit tidak seharusnya mengendalikan makanan. Organ pekumahan atau saluran najis merupakan sumber utama pencemaran ataupun jangkitan bakteria. Jika pengendali makanan aa, tidak mencuci makanan dengan betul, bakteria ini akan merebak kepada makanan dan menyebabkan keracunan. Oleh itu sentiasa amalkan kebersihan selepas ke bilik air. Antara bakteria yang sering dikaitkan dengan pencemaran yang melibatkan najis adalah Salmonella, Shigella dan juga Enterococci. Di sini saya kongsikan langkah pencucian tangan yang betul dan seharusnya diamalkan oleh pengendali makanan. Antara yang perlu ditekankan ialah gosokkan di antara celah-celah jari dan juga di belakang tangan. A, tangan juga harus dikeringkan dengan a, tisu yang bersih. Jika menggunakan kain, a, pastikan kain itu bersih dan bukan dikongsi ataupun dipakai dengan kerap. Ini kerana a, tangan yang basah akan menjadi agen penyebaran bakteria dan kain yang a, dikongsi bersama boleh juga menyebabkan a, bakteria merebak kepada satu individu kepada individu yang lain. So mari kita teruskan dengan faktor yang mempengaruhi keselamatan makanan seterusnya iaitu peralatan dan kawasan memasak. Kawasan, peralatan dan tempat penyimpanan makanan perlulah mudah dibersihkan. Antara uh, Antara yang boleh diamalkan ialah penggunaan papan pemotong yang berbeza untuk makanan yang berbeza. Contohnya papan pemotong berwarna merah untuk daging, biru untuk ikan, hijau untuk sayur dan putih untuk ready to eat food ataupun makanan sedia dimakan. Kawasan memasak juga perlu sentiasa kemas dan teratur, bukan sahaja untuk memudahkan aktiviti pembersihan tetapi untuk mengelakkan kemalangan yang tidak diingini. Peti sejuk juga harus dipastikan berfungsi dan suhunya cukup rendah ataupun cukup sejuk bagi mengelakkan pembiakan bakteria. Selain itu, pastikan sinki tidak tersumbat, tong sampah ditutup dan dikosongkan jika telah penuh dan kawasan memasak perlu dibersihkan sebelum dan selepas aktiviti penyediaan makanan dan lain-lain aktiviti yang boleh menyebabkan pencemaran haruslah sentiasa dielakkan. Bahan mentah yang digunakan juga haruslah bersih dan berkualiti. Lihat warna bahan mentah tersebut, sentuh dan bau jika perlu untuk memastikan bahan tersebut selamat. Pastikan ia tidak busuk, lembik, berlendir dan sebagainya. Bahan mentah yang rosak ini sudah tentu mengandungi banyak mikroorganisma yang boleh menyebabkan penyakit bawaan makanan. Kualiti air yang digunakan juga haruslah dititik beratkan. Jangan gunakan air dalam bekas simpanan untuk menyediakan makanan ataupun air yang tercemar dan berkarat. Seeloknya gunakan air yang bertapis. Ini kerana penggunaan air yang kotor boleh meningkatkan risiko keracunan makanan. Sebagai rumusan untuk modul ini, kebersihan dalam pengendalian makanan adalah sangat penting untuk mencegah penyakit bawaan makanan. Langkah-langkah seperti mencuci tangan dengan sempurna, sentiasa menjaga kebersihan diri, menggunakan sumber air yang bersih serta memastikan permukaan dapur dan peralatan masak sentiasa bersih adalah sangat kritikal. Jadi ini merupakan rujukan yang saya gunakan untuk modul yang kedua. Jadi sudah tamat modul kita kali ini. Pastikan semua pelajar melengkapkan aktiviti dan kuis di Putra Mode dan kita jumpa lagi pada modul yang ketiga. Terima kasih.